Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini untuk video kali ini kita nak share sikit macam mana kita nak buat YouTube thumbnails kita bagi menarik. Okey, yang saya nak tunjukkan ini adalah menggunakan Android smartphone. Okey, anda boleh menggunakan satu free app ini untuk buat YouTube thumbnails. Okey, kita pergi ke Play Store dan anda boleh cari satu app yang nama dia Canva. C-A-N-V-A. Okey, ni download. Okey, saya dah download. Yang mana belum download boleh download. Lepas dah download boleh open. Okay, Canva app ni dia ada banyak design-design menarik yang untuk Instagram, Facebook, poster. Okay, kita pergi ke YouTube thumbnails. Kat sini ada banyak design YouTube thumbnails yang menarik yang kita boleh guna. Semuanya free. Okay, contohnya macam yang kita nak buat. Okay, basic of rock climbing. Kita tekan di situ dan kita boleh adjust macam mana kita nak YouTube thumbnails kita. Contoh gambar ni, kita tak mau gambar ni, kita boleh pergi dekat galeri kita. Kalau kita ada gambar kita, image, kita boleh ambil image dekat dalam app ni. Banyak image-image yang menarik. Contoh kita ambil ini. Okey, color, kalau siapa yang tak mau ubah gambar-gambar, dia boleh letak color saja. Jadi kita ambil image lah. Okey, lepas dah settle, kita nak ubah dia punya ayat dah, tekan. Kita boleh tekan sekali lagi untuk tukar apa yang kita nak tulis. Okay, hello world. So nak tukar dia punya font pun boleh. Sini ada banyak font yang boleh menarik. Abang pun ada. Okay, untuk tukar font size pun boleh. Sini nak bagi kecil dan bagi besar sikit lah. Kita boleh adjust. Untuk spacing ni, letter spacing, tengok dia punya jarak dia besar jauh sikit ya. Dan line height ni beza antara ayat kat atas dengan kat bawah ni. Okay, ni nak bagi dia semua huruf besar ke huruf kecil ya, boleh adjust sendiri kat sini ikut kita punya cita rasa. Ni dia punya color untuk font pun boleh. Kalau nak gambar terang sikit, okay. Untuk adjust yang belakang ni pun dia tempat naik atas ke bawah boleh. Ini pun kita boleh adjust. Kalau tak mau pun kita boleh buang. Ini pun kita boleh ubah dia punya color. Kalau letak gambar pun boleh. Tiba-tiba ada gambar. Macam pokok kita bawa color lah. Kuning. Hijau kuning. Ni tekan sikit. Dia tekan OK kot. OK, hello world. Itu contoh lah. Mungkin anda semua boleh buat yang lagi menarik. OK, lepas dah siap, kita boleh tekan download kat sini dan dia akan save dalam kita punya foto galeri telefon lah. OK, itu saja untuk hari ini. Terima kasih.